ang binisada sa amin ko. Oh, ala puli pang bayan berim. Oh, yala kay di di. Di tao di rana matili yala kay di. Oh. Binisada beri asil leta jaya. Di le yala kay mga special ay dito na. Nusama nung ta jaya team master. Masala team. Masala jaya na. Friends, lahat ng nangal puja video like sa ogam. Binisada mo pa wala lalo. Mo pa nani. Pernah di Chambrotam. Di nombor amal Chambrotam, saya na ader cuma bincang itu tiru. Adi Chambrotam beri cina tayar na. Ini Chambrotam itu road road ini Karma road la. Eh, Karma road. Ar road la ni mana mau kerma itu la kai cel. Ini kai cel guna je. Karena. Sunder ma itu. Di ne back kila ni Chambrotam beri cila ta. Percaya orang orang lo suksi jojia le karena. Anu kerma itu. Orang orang ni pernah ni re service ni mandi. Ni ne berapa ilam ni keri da. Jadi anggal pertama jadi orang dah, berapa cahaya kerana minyak ada. Kerana beranda ramai na taste cahal. Amal kita tu nanti, ala orang tu cahaya superan, orang kuttian orang bidyar tu, anak dewa orang, pelik sekolah kat mana lalu. Apa bahasa mana sejuk, amal dia cahaya superan. Apa cahaya ingat kuttian mana anggal udah sejuk bandar. Apa minyak mana orang cahaya kiri boleh. Alia, bidan aku mana orang maju ringan tak, orang begini ringan log ke. Baru tiga mana yang ini time ini, tiga mana kita nallah kalau asalam pergerti semua ramai kalau asalam nallah kartu, nallah pergerti ke. Pergerti sekarang baru lalu samian lalu. Ah, kah, korang cingan suksi nokia ram, ada lain yang ada ni campuratam berji. Insyaallah mai te. Abang, anggal bunyut tu lalu kahana ni kuda cai udikan bunyut ane. Cai ni boleh jalan. Uliwara, masala bonda, samosa, paimbari, mutawaji, super polis. Itri item lana pada lagi. Ida kandre tindikan da asosi kelap pergerde. Mana wahar maya pergerde ni lede dan cemberwatam. Kala long tu mule kana ni kile binsha da. Ibaran tu pamuka cemberwatam beri je kana. Mana shoksi doa kana kile. Macam mana? Cai bukan dah. Ini mana perintah? Nisam. Nisam, macam mana silat ikhne? Patil. Patil orang Nisam mana cai nak ganda? Nisam mana cai super anu terangan dah, mana orang order dila? Orang tengah kudu, orang mana taste tu orang guna untuk kudu kian? Minsha dah cai bingko. Oh, ala poli pun bayam berim. Oh, ala kai itu, ni tau jira, orang mati le ala kai ni. Oh. Minyak itu asli leter jaya. Di le ala kaya mungkin special ay dite n. Nusama nanti jaya team master. Masala dia. Masala jaya. Ada ni. Chambra batu dina karma ratan roadan. Aina ditend ya mungkin jaya kala. Abang ni jaya itu kerana ni lada asuh jalan pergerti dalam baik lekan na puan kan lada asuh dijalan de. Nusama tiri lori kuno mana? Nampak. Enda full ay plusan dah. Patil le, ambil mati le. Waktu diri ini, biarin buat Chambrotam Bridge. Mana pasiya? Chambrotam Bridge endi le, Red City lek ponyan ini roadan. Ah, ponyan road lek tirumbat tenye. Orang ni balitaya bate, kiri 100 meter, ini balitaya bate, na, orang Karma road kana. Ah, Karma road ilane, ini Chambrotam Bridge, jalan le, resel le, kacil kana, adina portan. Nama le pernah cai kerma masala cai ende, kada. अब वीडियो लाल किस्तमाने विचारी कुनो इस्तमाये लेके जाए मरकंडा सब्सक्राइब करें चाहे तेरे सब्सक्राइब होगा तो टेंटर ले बेल ले के एनएम जिगा पर जाने अपलोड जाने वीडियो के उनके नोटिफिकेशन भेजने दाना अब इक्कल के लिए पन्नाने लोग पोव चंबरोटा का पोवा ने के लिए आज चाय कुड़ी का मरकंडा अल्लाह प Free lah sahaja tak kami nana buat cai entah ke. Superan, ada langsung istirahat tu. Macam mana? Dah, ini ending ni ready sedikit. Nur kejinal karma road kena. Okay, bye.